Tuan Muhammad Sani bin Hamzah Hulu Langat, silakan Speaker, selalu salah speaker ni Hamzan Satu kasinan abadi Tiada tandingi Dia yang satu Soalan saya, nombor satu Sila Menteri Menteri tak payah, tak payah menyanyi, terus jawab Terima kasih uh, Tan Yang dibetul. Terima kasih Yang Perhormat Hulu Langat Tuan Muhammad Sani bin Hamzan Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa komited terhadap keperluan penyediaan kemudahan asas bagi menjamin keselamatan, keselesaan murid-murid serta warga pendidik di seluruh negara. Sehingga 27 September 2025, KPM telah menyalurkan peruntukan penyelenggaraan institusi pendidikan serta sumbangan pantuan penyelenggaraan termasuk inisiatif khas dandas dan juga musola sebanyak 1.65 juta ringgit bagi 48 buah sekolah di Parlimen Hulu Langat. Dalam konteks menangani isu bangunan daif di sekolah, di bawah Belanjawan 2025, KPM telah memperuntukkan sebanyak RM135 juta ringgit di bawah program Ubah Suai Naik Taraf, USNT, institusi pendidikan KPM di seluruh negara dan khusus bagi bangunan sekolah yang dikategorikan sebagai skala 6 untuk dinaik taraf bagi mengelakkan bangunan tersebut dikategorikan sebagai bangunan daif atau pada skala 7. Pada tahun 2025, sebanyak 300 projek telah terlibat dalam pelaksanaan USNT, antaranya 79 projek telah siap. 203 projek dalam pelaksanaan, 18 projek masih dalam peringkat perancangan. Ini statistik untuk seluruh negara. Dua buah sekolah di Parlimen Hulu Langat terlibat di bawah pelaksanaan kerja ubah suai naik taraf bagi memanjangkan jangka hayat bangunan itu. SMK Tinggi Kajang sebanyak RM850,000, Sekolah Kebangsaan Tusun Tua RM300,000. Selain itu, untuk maklumat ahli yang berhormat, Terdapat dua projek bangunan daif di Parlimen Hulu Langat yang telah pun dimulakan pada tahun 2023 dan kedua-duanya telah pun selesai dilaksanakan. Ini termasuk ini adalah pembinaan semula bangunan daif Sekolah Kebangsaan Rinching Hilir Hulu Langat Selengor bernilai 4.5 juta ringgit bagi pengkil dan bilik khas siap 22 Ogos 2024. Pembinaan bangunan daif prasekolah di SK Sungai Serai Hulu Langat 5.586 juta ringgit bagi dua prasekolah dan siap pada 4 hari bulan Februari 2025. Selain itu, bagi menangani isu sekolah perkepadatan tinggi, KPM telah memperuntukkan sebanyak 100 juta ringgit seluruh negara bagi membina bangunan tambahan melalui kaedah IBS di 116 buah sekolah. Daripada jumlah tersebut, Parlimen Hulu Langat sebanyak 7 buah sekolah terlibat iaitu SMK Saujana Impian RM439,000 SK Penarang Peranang RM556,000 SK Taman Rakan RM432,000 SK Bukit Raya RM425,000 SMK K Johari RM428,000 SMK Dusun Nanding RM588,000 dan SK Pandar Tasik Kesuma RM425,000 Cadangan pembinaan sekolah baharu di Semenyih ataupun di Parlimen Hulu Langat. KPM telah pun diluluskan sebanyak 7 projek di Parlimen Hulu Langat sepanjang IMK 12. Kelulusan diberikan melibatkan pembinaan dua buah sekolah baharu iaitu SMK Bandar Sri Putera 2, SK Alam Sari. Selain itu, KPM juga telah diluluskan 5 projek perolehan tanah, 2 di Tapak Eco Majestic, 1 di Anjung Saujana Serin Heights dan juga Prima Saujana. Sekian terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Silakan uh, Ulu Langat. Terima kasih uh, Yang Berhormat uh, Menteri. Tahniah dan Sabah juga kita ucapkan kepada Kerajaan Madani. Kerana peruntukan tahun depan ni hampir 38 buah sekolah baru akan dibina. Cuma saya nak tanya kepada Yang Berhormat Menteri yang pertama pertamanya soal berkaitan dengan keperluan kami lah khususnya di Parlimen Hulu Langat ni selain disebutkan tadi oleh Yang Berhormat Menteri. Yang pertamanya sekolah menengah di Prima Saujana tapak dah ada dah tanah dah ada tapi memang keperluan dibina sebuah sekolah menengah di Taman Prima Saujana Kajang dan juga sebuah sekolah menengah lagi di pekan Semenyih sebab sekolah menengah kebangsaan Engku Husin sekarang ni memang sekolah itu sangat padat kemudian sebuah sekolah lagi di bandar Bukit Mahkota sekolah ni terbengkalai ah ha, saya nak tahu lah jawapan daripada Yang Berhormat Menteri soal berkaitan dengan bila Projek sekolah menengah di bandar Bukit Makota ini akan disegerakan bagi proses uh, pembinaannya. Kemudian soalan saya yang terakhir, soal berkaitan dengan timeline permohonan peruntukan bagi penyelenggaraan sekolah-sekolah. Cuma yang berhormat speaker saya nak tanyalah ataupun petua daripada yang berhormat speaker ni. Sebab Tasik Gulugur dia dah dipecat daripada tak parti. Tak apa, Cuma Muhammad, nak tahu kedudukannya di mana stick, selepas stick ini. Ah, ini. Terima kasih kepada yang berhormat Tan Sri Speaker. Baik, silakan Menteri. Uh, terima kasih uh, Tan Sri Speaker, terima kasih soalan tambahan daripada yang berhormat uh, Hulu Langat Yang ketiga itu saya dah boleh jawab, saya jawab dua-dua yang asal tu. Nombor satu berkenaan dengan sekolah-sekolah baharu yang uh, diminta Berkenaan dengan SMK uh, Prima Saujana, so, memang ia pihak KPM ada rancangan Dan seperti yang saya sebut tadi, uh, memang ada permohonan untuk kelulusan untuk perolehan tanah untuk sekolah di tapak Prima Saujana dan uh, pihak kami selepas uh, peolehan tanah tersebut diselesaikan maka pihak kami akan uh, mengebukakan uh, permohonan sekali lagi kepada Kementerian uh, Kewangan dan Kementerian Ekonomi bagi pembinaan sekolah SMK Prima Saujana. Berkenaan dengan dua sekolah yang lain yang tadi sebut uh, saya minta supaya uh, jawapan petulis diberikan supaya lebih banyak maklumat dan lebih tepat maklumat ia dapat diberikan. Soalan kedua berkenaan dengan timeline bagi peruntukan penyelenggaraan. Apabila kita sebut berkenaan dengan permohonan peruntukan penyelenggaraan kita ada dua. Untuk sekolah kerajaan, ia dibuka uh, melalui sistem eMIS. Yang mana pihak uh, sekolah sekiranya terdapat keperluan, bolehlah membuat permohonan dalam sistem eMIS. Mungkin uh, pihak Uh, yang berhormat uh, hulu langat pun boleh memberikan nasihat kepada sekolah sekiranya ada permintaan sebegitu untuk sekolah pantuan kerajaan Datuk uh, uh, Tan, uh, uh, Tan Sri yang dipertua permohonan sumbangan untuk pantuan penyelenggaraan bagi sekolah pantuan kerajaan sejumlah 1,922 buah sekolah ada termasuklah HKC, HKT sekolah bubalik, sekolah agama bolehlah dibuat mulai pada peruntukan untuk tahun hadapan 2026 bolehlah dibuat mulai satu hari bulan Disember 2025. Dulu selalunya permohonan dibuka pada bulan 4, bulan 5 hadapan dan selalunya terdapat kelewatan dari segi kelulusan dan pelaksanaan projek. Sekarang di bawah Kerajaan Madani, kita kita awalkan uh, tarik tarikh tersebut dan sejak tahun lepas, satu hari bulan Disember boleh dibuat di uh, dikebukakan pada tahun ini juga untuk peruntukan pada tahun hadapan. Juga pada satu hari bulan Disember 2025, bolehlah sekolah-sekolah pantuan kerajaan memohon peruntukan bagi tahun 2026 supaya dapat dilaksanakan. Terima kasih Tuan Sri yang dipertua. Baik, saya jemput sahabat Bernam.